Weh, salji, salji ni ha. Ha, air batu. Apa ni yang letak lah tempat ni? Tempat krem ni. Ha? Pinggang, pinggang. Yalah. Kalau kadang-kadang tak tahu kot, itu bukannya krem. Yalah, overheat, overheat. Overheat. Overheat ice. Ui, macam cendol eh. Overheat, overheat. 4 km sejam lah nak sampai sini. Oh, pinggang overheat. Pinggang overheat. Tengok sikit map. Barulah kita sambil-sambil tengok map, sambil-sambil rehat. Makan. Sedap lah. Sedap. Ah. Padu. Ada air batu suis. Ni bukan tercemar. Yang baru tunggu okey lah. Ini dah 2 bulan dah.